TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Apa khabar kawan-kawan sekalian? Apa khabar murid-murid sekalian? Harap-harap ah, semuanya baik-baik belaka. Kekal duduk di rumah. Kalau tak ada apa-apa hal, jangan keluar daripada rumah. Kalau nak cakap kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan setiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright. Hari ini subjek kita adalah subjek reka cipta dan kita nak bersama dengan guru kita selepas ini. Tapi sebelum itu, jom kita saksikan profil guru kita. Okey kita bersama dengan Cikgu Azizi Apa khabar cikgu? Baik Alhamdulillah Aa, Nampak tengok dalam gambar tadi Macam cikgu boleh lepas zapin cikgu ha? <laughs> <laughs> Hari Jumaat tu hari, hari Jumaat tu cikgu eh. Okey Baik cikgu Cikgu tak adalah jauh sangat cikgu Daripada uh, sekolah SMK betul. Seksyen 11 Shah Alam Ya betul Cikgu duduk di mana cikgu? Saya duduk Seksyen 9 Seksyen 9 Sebelah betul. je lah cikgu Dekat eh. je tu Jalan kaki je. pun sampai Okey cikgu Hari ya. ni subjek kita Reka Cipta, Cipta. Tapi ya, betul. sebelum kita mulakan Kelas kita pada hari ini Apa kata kita buat SOP Terlebih dahulu cikgu Ya yeah. Silakan Okey cikgu Berapa tahun dah cikgu Dalam subjek ni Saya dah 17 tahun 17 tahun cikgu eh? ya yeah. Oi, Macam-macam benda dah Cik Cikgu reka ni agaknya Macam-macam ha, lah Kita jumpa Cikgu uh, Subjek reka cipta ni uh, Di Selangor ni Ada banyak sekolah ke cikgu Uh, di Selangor ada 15 sekolah saja. Oh tak banyak. Tak banyak sekolah. Macam oh. di era petalingnya hanya ada dua saja. Sekolah saya, SMK Sin 11 dengan sekolah Seri Kembangan ke Seri Kembangan. Itu oh, je yang o, ada dua ni. Memang rare segi lah, subjek. Dia, <laughs> ha, dia kalau subjek rare, cikgu dia mesti rare juga. Calon tak okay. ramai. Saya dapat tahu calon SPM tahun 2020 ni pun 5000 je calon ni. Oh tak ramai juga Tak, je tak ramai 5500 penceri. Ah ha, kita kira. nak dengar apa yang dia akan cakap pasal subjek <laughs> ni. yang 5000 itulah juga eh. Yeah. Okey, kita nak tengok apa kata murid kita tentang subjek kita pada hari ini. Jom saksikan. Assalamualaikum saya Muhammad Khairul Nafis bin Kamarudin dari SMK Seksyen 11. Saya mengambil subjek reka cipta kerana subjek ini merupakan subjek kegemaran saya. Subjek ini mengajar saya berfikir secara kreatif dan kritis dalam menghasilkan sesuatu produk. Saya juga dapat menganalisis maklumat melalui graf dan menghasilkan produk untuk kegunaan masyarakat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aisyah Kaisara binti Muhammad Saya merupakan pelajar reka cipta dari SMK Seksyen 11 Shah Alam. Dalam bab tiga tempat iaitu pengenal masalah ini, saya dapat mempelajari tentang cara menganalisis maklumat sama ada dalam bentuk graf serta pencaduan dan huraian data. Ini dapat memudahkan saya untuk menganalisis maklumat dengan lebih tepat dan tersusun. Selain itu, kenapa kita perlu menganalisis maklumat? Ini supaya kita dapat mengesahkan bahawa masalah yang kita nyatakan itu wujud. Sekian, terima kasih. Sama-sama. banyak pula cakap murid kita. Haa, duduk di luar kelas lagi buat apa? Masuk dalam kelas. Jom sama-sama kita ikuti kelas bersama dengan Cikgu Azizi. Mana murid-murid kita ni? Ah kita nak persilakan mereka untuk masuk bersama dengan kita. Ah tadi siapa yang cakap-cakap banyak-banyak tadi? Saya oh, rasa macam Fatinnya. Siapa <laughs> tu cikgu? Tak ada, tak ada. Tak kita ada bagi, cikgu. Eh? Bagi saluran lain. Pasal dia oh, nak masuk kita TV. Bagi, yang okay. tu kita bagi cakap kawan dia. <laughs> bagi cakap kawan-kawan dia eh. Okey baik cikgu. Kita nak berkenalan dengan murid kita pada hari ini. Apa kata cikgu kita mulakan dengan uh, orang yang paling kuat senyum. Siapa cikgu? Raudah. Yeah. <laughs> Raudah silakan. Boleh kenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, saya Rauda Imani binti Muhammad. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 11. Okey, baik. Seterusnya kita bersama dengan Fatin. Silakan Fatin. Saya ingat awak tadi Fatin. Ah, rupanya orang lain. Silakan Fatin. Hai. Hai, Assalamualaikum. Saya Fatin Syakira binti Muhammad. Saya pelajar daripada SMKJ yang sebelah Okey, terima kasih Seterusnya kita bersama dengan Aina Yasmin Silakan Hai, Assalamualaikum Nama Alam. saya Aina Yasmin dari Timau Isa Saya? Hai, Assalamualaikum Nama saya Aina Yasmin dari Timau Isa Saya daripada SMKJ yang sebelah, Syahlam ha, Macam boomerangnya tu ha, Dia ulang dua kali <laughs> Kita bersama juga dengan Syahrul Silakan Syahrul Hai assalamualaikum. Nama saya Syahrul Amri bin Zakifli dari sekolah SMK Section 11 Shah Alam. Okey dan kita ada juga Azuddin. Uh, Silakan Azuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Azizi Abdul Salam bin Jamunting daripada sekolah SMK Section 11. Okey, terima kasih Azuddin dan yang terakhir kita bersama dengan Puteri Sofia. Silakan. tak buka mikrofon. Ah, onkan mikrofon tu. Ah, kalau tak dengar nanti saya suruh nyanyi nanti. Ah, tak ada boleh Tak ah, dengar, mikrofon. Ah, onkan mikrofon. Ada on dah. Alamak. Ah, apa, kejap tak lagi perlu. kita set up balik. Ah, ha, nak dengar juga suara awak macam mana kan? Dan kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Semua nak murid cikgu eh? Ya, nak murid ah, ha, saya. Nakal ke tak ni cikgu? Uh, ni semua yang baik-baik ni. Oh, yang baik-baik. Itu sebab bagi peluang muncul kat TV ni. Oh, depan TV. Cikgu belajar cakap baik lah. Tapi dalam kelas cikgu, otan je. Benar -benar, ah, tapi ya. paling banyak kena marah juga lah. Okey cikgu. Uh, kita nak tanyalah yang... yang paling kacak lah. Ha, uh, Izzuddin, Eh, jadi nak cerita tak hari ni kita nak belajar pasal apa Sudin? Ya, saya uh, kita akan belajar pasal pengenal pasti masalah. Dia punya tak masalah. <laughs> Okey, saya saya saja je tanya Sudin cikgu Ah, uh, sepatutnya saya nak tanya cikgu. <laughs> Sebab saya nak tengok dia alert tak betul, alert. Sebab ye. biasanya kalau budak pandai ni cikgu sebelum kelas mesti dia study dulu. Okey, baru saya tanya cikgu. Ya. <laughs> Okey, cikgu, apa yang menarik perbincangan kita hari ni? Baik, ah uh... Kalau kita lihat penciptaan barangan yang ada di dunia ni uh -huh. semua bermula dengan masalah. Oh. Contoh eh, kalau dulu kita nak masak nasi kita kena cair kayu, lepas tu kita kena letak, kena bakar kayu tu, letak lepas tu kena jaga kalau tak jaga hangir. <laughs> jadi bila manusia terfikir, kenapa tak boleh kita masak nasi Otomatik. Tak payah uh -huh. nak fikir-fikir. Kita letak tu biar. hatu dia masak sendiri. Ha oh. jadi bermula dengan masalah kan. Sama juga macam mesin basuh. Uh -huh. Bermula dengan nak kena pergi sungai basuh dengan tengah penat. Terpikir, kalau ada satu benda yang boleh tolong buat atau tolong lakukan untuk kita, kan senang. Jadi, macam hari ini, tujuan kita belajar pengalaman masalah ni ialah kita nak menyatakan satu masalah, nak hmm. kena pasti. Kemudian, kita nak pastikan bahawa masalah kita tu menjadi masalah kepada semua orang. Hmm. Bukan masalah kita je. Maksudnya, kita syok sendiri. Hmm. Ha, daripada masalah tu nanti, barulah kita fikir penyelesaiannya. Biasanya ke arah... Mencipta sesuatu lah untuk menyelesaikan masalah tersebut. Oh. Macam saya saya tak tahu sekarang ni pukul berapa ni cikgu ya. Ah masalah ah, saya. Ah okay. itu zaman dulu jam. Jangan dulu kita boleh lihat uh, boleh lihat luar kalau kita, kita dalam bangunan kita tak nampak kan. <laughs> Jadi orang cipta jam. Oh ah. sebab tu saya saja nak tunjuk jam baru <laughs> cikgu tu. Itu semua bermula dengan masalah. Jadi kita kena nyatakan masalah tu Barulah kita boleh fikir Cara nak menyelesaikan masalah Okey Macam kalau kita tengok sekarang ni lah Cikgu kan yeah. ha, Kalau zaman dulu Manalah ada Belajar secara maya ni yeah, Kita duduk betul. dekat Damansara ni orang duduk kat Syaklam yeah. ha, Tapi hari ni Kita boleh duduk dalam satu kelas Betul cikgu? Betul Kerana okay. pandemik berlaku Walaupun pandemik Tapi kita masih boleh belajar Masih boleh belajar Kerana adik terciptanya teknologi komunikasi macam ha, ni. Ah, sebab murid-murid kita cikgu di rumah tu tak kira lah dekat atas sofa ke dekat meja makan ke kan mereka tetap bersama dengan cikgu Azizi pada hari ini. Kita yeah. ketika cikgu boleh? Boleh. Okey murid-murid jangan boleh ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didek TV KPM kembali dalam road to success SPM 2021 saya pernah uh, satu hari tu lah cikgu saya masak uh, kentang yeah. saya masak kentang cikgu hmm. kentang tu dia macam warna-warna kuning cikgu yeah. tapi specialnya ni kentang yang saya masak cikgu siap-siap jadi warna hitam <laughs> Sebab cikgu saya terleka main yeah. media sosial dan sebagainya cikgu. Yeah. Ha, tapi sekarang ni dia dah ada yang canggih macam cikgu. Letak-letak yeah. siap. siap. Letak siap. Ah ha, ha, ada yang cikgu letak kentang cikgu jadi pizza. <laughs> oh, itu <betul>. hebat <laughs> tu. Canto kita minta buku-buku kita buat lah nanti cikgu eh. <laughs> Okey okay. baik. Uh, hari ni kita dalam subjek uh, reka cipta dan kita akan uh, spesifik kepada topik kita pada hari ni cikgu mengenal pasti masalah. Ya, betul. Orang kata ya. kalau bahasa orang bisnes cikgu masalah itu duit. Ya betul. Bila <laughs> betul ada Masalah barulah kita dapat cara untuk cari jalan dia. Oh, Okey, baik. Boleh kita mulakan kelas kita cikgu? Boleh. Silakan. Okey, jadi pada hari ini seperti saya kata tadi, kita akan belajar modul 4 penyelesaian masalah di bawah uh, tajuk uh, penyataan masalah. Okey. Jadi sebelum kita mula uh, Okey, kita akan pergi kepada dia punya standard pembelajaranlah. Mhm. Uh -huh. Okey. Jadi standard pembelajaran dia ada empat lah. Okey, yang pertama mengenai pasti latar belakang masalah yang dilaksanakan, melaksanakan kajian dengan berdasarkan kajian kajian yang dipilih, menganalisis data dan maklumat yang diperoleh serta dipersembahkan secara jadual dan graf, dan akhir sekali merumuskan penyataan masalah secara eksplisit berdasarkan dapatan analisis yang dilakukan. Kenapa saya warnakan lain? Uh -huh. Sebenarnya hari ini lebih kita tumpukan kepada uh, set, apa tu standard pelajaran 4.23 dengan 4.24 lah. Uh -huh. Sebab ini yang akan keluar peperiksaan. Oh. Ha, kita satu bahagian B tu. Dah Soalan bagi panjang. Ni, cikgu. ha, dah kita, kita tengok contoh ni <laughs> mana. Okey. Baik eh. Okey. Uh, seperti setiap tahun, okey, uh, uh, lembaga peperiksaan akan mengeluarkan tema lah tema untuk para pelajar untuk dia buat kerja khusus. Ha, eh? Jadi daripada tema ini, kebiasaannya sebenarnya penyelesaian masalah, -masalah tu tajuk maksudnya apa-apa masalah pun boleh. Betul. Tapi disebabkan tema ni keluar dalam bulan tiga dan tajuk yang kita belajar ni pun sebenarnya dalam bulan tiga atau bulan, uh, bulan tiga lah jadi seiring dia keluar. Jadi kita terus suruh budak atau kita minta budak untuk melakukan menyatakan masalah berdasarkan tema okey jadi tak apa nampaklah tajuk saya besarkan ya mm -hmm. Okey, tajuk tema tahun ni lah menghindari kecelakaan eh. Maksudnya uh, kecelakaan ini macam uh, jenayah ataupun kemalangan yang boleh menyebabkan kita cedera, rugi apa semua tu. jadi kita nak minta pelajar kita buat sesuatu uh, reka yang boleh mengelakkan berlakunya kecelakaan ini oh. Okey, okey. jadi sebagai perikir cerita muda yang kena untuk mereka cerita alat yang dapat menerima kecelakaan atau alat yang membantu masyarakat semasa atau selepas berlakunya kecelakaan mm -hmm. tak kisahlah dia membantu untuk elak atau ketika ataupun selepas. Oh. Okey, okey. Contoh eh. Contoh okay, penyataan masalah yang boleh kita uh, berilah. Okey. Okey, contohnya ini contoh penyataan masalah. Jadi ada situasi, kemudian ada masalah, ha, minimum tiga lah kita minta. Mm -hmm. Sebab apa tiga ni? Ah ha, nanti saya akan terangkan kenapa kita minta tiga masalah oh, ni okay. dan tiga kesan yang akibat dia, lah. Okey. Jadi dekat sini yang kita nampak adalah gangguan anjing. Jadi ini kira kalau berlaku apa-apa pada Puan Siti itu kira masalah pada dia lah. Maksudnya berlaku kecelakaan lah kepada dia. Dan masalah yang timbul cedera lah, trauma lah, tak boleh pergi kerja. Eh. Lepas itu kesannya kalau cedera kena pergi klinik, urut keluar duit. Kalau trauma gangguan emosi, tak stabil, takut. Eh, lepas tu akhirnya kalau takut, akhirnya tak pergi kerja. mungkin kena potong gaji. Ini contoh penyertaan masalah yang boleh kita buat. Mm -hmm. okay? Kemudian, macam saya kata tadi, kita tak nak pernyataan masalah kita itu syok sendiri. Kita je hmm. kata kita ada masalah. Jadi adakah dia menjadi masalah kepada semua orang? Jadi kita buat kajian. Uh -huh. Jadi kajian yang paling popular ialah menggunakan kaedah kajian soal selidik. Okey, oh. okay, soal selidik. Dia ada lima sebenarnya. Ada pengalaman sendiri, ada pemerhatian, ada mencari maklumat di internet, lah apa semua. Tapi saya pilih kaedah soal selidik ini kerana ia dapat mengumpul data secara kuantitatif. Maksudnya kita dapat kumpul data yang banyak. Okey, berdasarkan soalan. Nah, ini contoh uh, apa tu orang soal seridik jadi saya buat empat je sebenarnya boleh lebih pun tak apa mm -hmm. tapi empat ni lebih menjurus kepada masalah kan jadi kenapa mm. saya kata tadi kita pilih kita letak kesan dan masalah tu sebab kita nak buat soalan mm -hmm. aa, soal seridik berdasarkan masalah dan kesan tadi tu okey okay. kemudian okey Okey contoh eh kerja soal sini jalankan 20 responden di Kisah sya'alam Alam. Kemudian up, kita dah edarkan semua, kita dah dapat Uh, ada HYdataloader orang, orang, -orang Jawa kita kutip balik kita hmm. buat analisis. Oh. Okey kita buat dalam bentuk jadual. Okey. Jadi tadi ada empat soalan, okey jadi empat uh, apa tu data yang kita perolehi ha masalah masalah kita kumpulkan berapa bilangan yang kata ya tidak. So keada soal sikit tadi soalan ni senang je. jawab ya oh. tidak je. Semua oh. soalan ni bertanyakan semua jawab ya tidak. Ya tidak ya tidak. Jadi daripada sini kita dapat kumpulkan berapa katanya berapa kata tidak. Okay, kemudian kita cari peratus dia. Okey kita cek peratus dia. Baik. Apabila kita dah ada jadual barulah kita buat graf. Oh. Untuk membuktikan bahawa daripada graf biasanya kita akan nampak lebih jelas. Uh -huh. Berbanding tadi kalau kita tengok jadual dengan angka banyak-banyak ya, memang peninglah. Uh -huh. ha? uh -huh. Tapi Betul kalau jelas juga. daripada graf memang kita jelas kita nampak. Eh uh -huh. ya? macam contoh dekat sini memang kita nampak dia diganggu aja ni memang tinggi dan masalah kecederaan ni memang tinggilah. Eh uh -huh. ha? memang tinggi dan ia ya, tu banyak daripada tidak. Jadi memang oh. menunjukkan bahawa masalah ini memang berlaku dan boleh menyatakan masalah kepada mm -hmm. mereka. Maknanya ha. kalau kita tengok peratus cikgu, berapa peratus yang kita uh, lihat atas uh, garisan yang kita perlu maksudnya, ambil. Maksudnya lebih tenangkan... 50% dah kira bermasalah lah tu. Oh. Maksudnya 60, 70, 80 lebih kan? Mm -hmm. Kalau yang tidak ni lebih maksudnya mungkin masalah tu berlaku kepada sikit orang je. Okey. Ha okey. Kita tengok mana yang lebihlah cikgu. Ha. Eh? Jadi bila kita buat graf, yang penting yang pertama kita kena ada tajuk. Okey. Kena ada tajuk lah botol graf apa eh. Mm -hmm. Okey. Kemudian ...daripada tajuk ni kena ada petunjuk. Mm -hmm. Ha ya tidak eh dan biasanya kita akan buatlah corak ke warna yang berlainan supaya nampaklah. Okey, biasa kalau budak jawab dalam peperiksaan dia buat pen warna, diwarna supaya oh. dia nampak eh. Mm -hmm. Okey, kemudian lepas petunjuk dia akan kena ada uh, ...penyataan... penyata uh, letakkan tajuk pada paksi x. Mm -hmm. Jadi paksi X ni masalahlah. Itu sebab dia tulis semua masalah di bawah. Kemudian kena ada peratus dekat situ bilangan lah ataupun per, per peratus uh, di paksi Y. Okey. Ini semua ni kalau kita ada ni boleh mengurangkan markah. Man. Oh. Nah, sebab saya tekankan di sini. Mm -hmm. Okey. Dan lain sekali menulis buat plot gerah tepat. Ha ni maksudnya besar ni mm -hmm. kita plot gerah tu tepatlah. Tu sebab saya ada buat garisan tu supaya jelas nampak eh. Dan lain sekali tajuk di bawah lah menunjukkan masalah apa masalah apa masalah apa. Oh, Okey. Okey, semua ni kena ada kalau kita buat graf. Maksudnya setiap satu tu main peranan markah. Main Peranan Mata untuk tu, orang ya? Muhammad. Ah, oh, kalau dia menjawab okay. soalan ni dia kena ada. Ha, tak hmm. apa kita tengok nanti soalan dia. Okey, selepas kita buat graf, hmm. kita kena buat huraian data berdasarkan pada graf tersebut. Jadi cara contoh yang kita boleh tulis Uh, data macam inilah. Berdasarkan data yang diperolehi, didapati, kita kita baca daripada graf tadi, eh, ya, seramai 19 orang. 19 orang ini mewakili berapa peratus? 95 mm -hmm. Responder menyatakan pernah diganggu anjing liar. Ini dia punya masalah tadi. Lah. Manakala, uh, oh tertinggal uh, Satu mm -hmm. orang, uh, seorang betulah? Seorang, oh, okay. Uh, iaitu 5 pula tidak mengalami masalah tersebut. Mm -hmm. Okey, kita. Sama juga dengan graf kedua, kita buat huraian. Mm -hmm. Okey. Sama juga dengan graf 3 kalau ada 5 lima, 5lah lima huraian dia. Oh. Ha kalau ada 3 3 kalau ada 4 4. Setiap mm -hmm. tu kita kena urai graf ia tidak tu. Okey. Okay, tadi ada 4 jadi ada 4lah huraian dia. Jadi ha. yang ni pun sama kalau tulis huraian mesti ada bilangan mesti ada peratus. Berapa kata ya dan berapa kata tidak. Oh itu ha. point dalam Itu point uh, kalau dalam kalau diminta tu tu tulis huraian tu? itu yang kena ada. Mm -hmm. Okey. Akhir sekali setelah kita ada gerak kita dah kumpul data apa semua Lepas tu kita dah buat huraian, baulah kita buat rumusan. Okey, yang tadi aa, yang saya warnakan tadi dalam standard pembelajaran tadi kan. Aa, analisis ani rumusan dia. Jadi dalam rumusan berdasarkan dapatan data yang diperolehi didapati majoriti responden mengalami masalah gangguan ajlia. Kenapa mm -hmm. saya bolkan di sini? Mhm. Mm Okey, perlu ada rumusan menyatakan bahawa majoriti ataupun dia boleh pakai perkataan lain dia boleh pakai sebilangan besar. Ha, oh. dua dua tu je yang boleh pakailah. Ah. Kalau dulu boleh pakai hampir kesemuanya ke hampir kebanyakannya. jadi kita standardkan dua saja sama ada majoriti atau sebilangan, sebilangan besar, besar menunjukkan bahawa masalah tu wujud okay. dan apa masalah dia masalah Mereka. gangguan angin liar jadi dua ni kena ada bila kita buat rumusan ini sebagai rumusan dalam uh, menjawab soalan dari cikgu yeah, biasanya sebagai, berapa markah cikgu oh, soalan ni biasa 10 markah oh banyak cikgu oh, banyak Soalan soalan kan? bermula daripada graf tadi ah uh, biasanya uh, nanti kita tengok soalan okey silakan cikgu okey eh Okey, mari kita tengok contoh soalan. Okey. Okey, biasanya soalan dia akan bagi macam nilah. Dia akan bagi uh, data. Data. Okey. Mm -hmm. Tapi biasanya data ni tak lengkap lah. Oh. Okey. Okey. Okey, jadi dia akan oleh kita sini kita dah boleh lihat dah ada data ia. tak lengkap, x, y, mm -hmm. eh? ha. Masa ni akan suruh pelajar cari itu. Lah tu. Okay. Kemudian sebenarnya dalam jadual ni pun nanti ada sebenarnya ni tak lengkap juga. Kita mm -hmm. hanya nampak ia a je, tidak mm -hmm. kita tak nampak. Okey, tapi tak apa. Oh, yang Jadi, tu kita kena carilah juga. Ah, nanti kita oh, kena cari, kita kena okay. buat analisis eh? okay. eh. Okey. Jadi ini soalannya. Okey, jadi berdasarkan daripada jadual ini kita tengok soalan dia. Okey, hitungkan nilai x dan y. Ini mm -hmm. kita tanya dia orang. Okey. Ah, Siapa kan? nak so, cuba? Tidak, tidak kan saya ajar tak? ni mesti ada yang tidur kan. Jadi kita tanya dia gitu. <laughs> okey. Okay. Kita tanya, okey, saya cuba tanya Sofia tadi. Dah elok okay. kot dia punya mikrofon. Ah. Sofia, oleh okay, dah mikrofon awak. Ha? Ah. Ah, ha. okay. dah cakap dah. Huh? Okey. Okey, Sofia. Disebabkan awak tak ya. kenal diri tadi, awak kena ha. jawab soalan ni Sofia. Ah. Ha. <laughs> Okey, silakan. Okey. Berapa nilai x Sofia? Kalau awak lihat uh, daripada berdasarkan jadual tadi. Mhm. 45. Eh, macam mana awak tahu 45? Hebat. <laughs> Okey, cikgu. Boleh kita balik. tengok jadual tadi cikgu? Ha. Ah, jadual ya. Yeah. Hmm. Alright. Okay, saya rujuk balik jadual 1. Okay. Jadi, cara untuk kita nak cari bilangan uh, bilangan Ya bagi x tu, kita kena guna peratus diberi yang terletak pada sebelah x tu, iaitu 90%. Okey. Jadi, 90% itu akan didarab dengan 50. Kenapa 50? Sebab 50 itu adalah jumlah bilangan responden. Boleh nampak dekat penyataan di atas jadual 1 tu. Oh, yeah, betul. Hmm, jadi apabila 90% darab dengan 50 responden dapatlah jawapan dia 45 bilangan responden. Jadi kita cek, okay. mari kita cek. Betul tak jawapan dia? Okey. Mm -hmm. Oh betul. Okey, jadi kita kena gunakan apa yang ada dalam soalan tu, maklumat yang diberi. Jadi kalau kita lihat tadi ya, eh, kalau kita lihat tadi, dia beri apa? Dia beri jadual, kemudian mm -hmm. dia bagi penyataan ini. Ini semua maklumat yang kita kena guna untuk menjawab soalan. Oh. Jadi jangan cuailah. Okey, okay, baca dengan tenang. Okey, apa maklumat yang ada kita catit. Kemudian kita jawab soalan. Mhm. Mm Okey. Setiap apa yang diberi tu cikgu ada petunjuk-petunjuk dia. Petunjuk ya, kan, ya, itu kita panggil stimulus. Maksudnya oh. a merang-parang yang benda yang merangsang untuk kita cek jawapan. Mm -hmm. ha, stimulus kita panggil eh. Okey, okay, betul X. jawapan yang 45. Ya. Okey, Y pula kita tanya siapa ni? Okay. Kita tanya Amri lah Amri. Tadi perempuan <laughs> kita jadi lelaki pula. Okey, Amri okay, berapa Y? Uh, 80%. Oh, macam mana awak tahu 80%? Sila terangkan. Okey, first thing uh, macam mana nak dapatkan nilai Y itu, kita tengok balik rujuk dekat balik jadual yang jadual uh, contoh soalan satu tadi. Mm -hmm. Okey, kan dia cakap uh, peratus bagi Y tak tahu. Tapi kita tahu bilangan dia. Dan kita tahu bilangan berapa responden dia. Kan nilai responden dia 50 responden kan? Jadi okay, yeah. Bilangan yang cakap ya tu 40 So 40 per 50 darab dengan 100 sebab apa 100 100 uh, peratus. Mm -hmm. So akan dapat 80% peratus macam tu. Ah oh, okey. Yeah, betul je Betul. betul. Wow. Ya yeah, jadi dia sini kita markah dia adalah empat. Mm -hmm. Jadi jawab, ini jalan kerja dia. Jalan kerja kena tulis, jangan terus-terus jawapan, oh. rugi. Jalan, jalan kerja 1, satu jigo, markah, eh? jawapan satu markah dan perlu tulislah eh unit. Macam ni, ini apa unit responden lah atau mm -hmm. bilangan orang. Orang pun boleh kalau kita nak tulis. Okay. Dan bawah peratus simbol tu unit tu jangan tinggal. Mm -hmm. ha, eh jangan tinggal. Tinggal walaupun betul 80. Kita pangkah salah. Tak dapat oh, markah satu. Oh, 80. 80 apa? Kan? Tak tahu. ya. Oh. Ha, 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 eh. Jadi unit jangan lupa. Okey. Okay, bagus dulu. Ini dulu di antara lagi. contoh uh, soalan yang uh, soalan, ya soalan ditanyakan. yang keluar hmm. dalam perperiksaan. Okey. Okey. Okay. Dekat sini soalan yang B ialah dia minta untuk bina graf. Oh, okay, macam, macam graf tadi. Ah, ha, itu sebab saya tekankan tadi. Oh, okay. Dalam graf kena ada apa apa, ada apa. jadi mm -hmm. dia kena tahu. Tapi nanti kita tanya dia ingat ke tak ingat. Betul ego. Okey, dia, dia bagi dah. Dia mm. dah bagi paksi Y dengan paksi X, dia dah bagi tajuk paksi oh. X dalam soalan. Ni contoh mm -hmm. soalan dia dah bagi. Okey. Jadi dia minta untuk awak buat yang lain. Okey, enam markah tu di sini ya. Banyak markah. markah. Tadi dah empat ni enam. Jadi mm 10 lah. Okey, mari kita lihat. Jadi sebelum saya tekan untuk jawapan ni, okay. saya nak tanya, apa yang perlu ada dalam graf. Mm -hmm. Mari kita tanya Aina. Okey. Silakan Aina. Ya, saya cikgu. Ya. Yeah. Okey, apa uh, first uh, yang apa yang kita perlu ada dalam graf ialah tajuk utama graf tersebut. Okey, mm. tajuk lagi. Masa. Okey, lepas seterusnya? Yang kedua kita kena ada petunjuk. Petunjuk, okey. Ya, lepas tu kita kena menulis peratus di paksi Y. Masa okay. kita kena tulis bilangan peratusan tu. Okey, okay, lepas tu kita kena Memplot graf dengan tepat dan menulis masalah Masa pernyataan masalah yang ada Dekat dalam jadual tu okay, kita, kita analisis Okey, mari kita tengok eh. okay. Betul ke tak ni? Oh, Okey oh, okay. Dia lupa Sebelum nak buat graf tu Aha. Tadi Kita kena cari Dalam jadual tadi tu Tak ada uh, Tidak Jadi kita kena cari dulu. Tapi oh. bukan tulis dekat jawapan Tulis dekat okay. kata lain lah. mm -hmm. Kita tulis dulu berapa tidak Sebab kita nak dapatkan Peratus ni Barulah kita Klot graf. Betul oh. lah macam cakap tadi. Ada eh, Ada. Dia kena ada peratus. Ya, kena ada peratus, ada kena petanda. ada apa semua. Dia punya tajuk uh -huh. apa semua. Tajuk. Yang ni dia dah bagilah. Uh -huh. Kena ada tajuk kat bawah. Ya. Ha, jadi, mari kita lihat markah dia berapa. Markah berapa, cikgu? Goh? Okey. Okey, tajuk. Menulis tajuk satu markah. Menulis peratus paksi Y satu markah. Uh -huh mempunyai petunjuk satu markah petunjuk satu markah memprogram dengan tepat dapat sama ada tiga, dua atau satu maksudnya oh. kalau tiga, tiga tepat dapat tiga. Oh, okay. kalau plot tu dua je tepat satu salah dapat dua. kalau satu je yang betul satu hmm. dapatlah enam markah okey saya nak, saya nak tanya kenapa awak guna peratus mm -hmm. untuk uh, paksi y okey saya nak tanya izudin izudin <laughs> Kenapa Bukan kita guna ialah. peratus? <laughs> uh, sebab dekat jadual dia bagi peratus dan kalau kita letak bilangan kat situ dia jadi graf tu melintang lah. Ah, uh, okey. Masuk Izudin tadi dalam kita boleh buat graf ni dua sama ada guna bilangan atau guna peratus. Okay. Tapi kita guna peratus sebab dalam jadual ada peratus dan diminta berdasarkan jadual satu kita buat graf. Jadi kita buat graf peratus. Oh, okey, kita okay, kena so lihat kena tu saya kata tadi jangan cuai. Baca soalan betul-betul, mm -hmm. tengok apa info yang dia bagi dekat dekat soalan ha? sebab kalau salah plot, okey, dia akan menyebabkan salah tak dapat markah, hilang mm -hmm. markah. Eh ha? pasal so, untuk graf kita boleh buat dua graf, sama mm -hmm. ada graf peratus ataupun bilangan. Bila nak buat graf peratus, bila orang lain, Bergantung kepada soalan. Jadi, mm. tadi soalan kata merujuk jadual satu. Jadual satu ada peratus, jadi kita buat Peratus mm -mm. Okey, okay, cikgu Saya ada satu soalan, cikgu yeah. Sebagai Adul. contohnya Kalau kita tengok penat tu, cikgu eh? Ya yeah. ah, Penat kalau kita tengok Graf yang menunjukkan ya Adalah 80, cikgu Ya, yeah, betul Misal kata kalau uh, Jawapannya adalah 75, cikgu Macam oh, mana kita nak buat? Maksudnya tak sampai lah garisan ni dia buat Kita buat di tengah-tengah, tengah cikgu Dia lah, dekat sini Tak sampai ah. tak, tak, Salah lah, kita salah Salah lah peluak tu Okey, cikgu Itu sebab gunanya kadang-kadang kita buat garis, garisan ni mm -hmm. Supaya kita tahu dia dia tu aleni dekat mana hmm. tapi memang kita tahu dia buat tu uh, tapi biasanya dalam soalan kadang-kadang budak bila tu kita buat tu kadang-kadang kalau -kadang betul dekat dengan apa mesti kita anggap betul oh. tapi kalau ketara sangat jauhnya pasal kita bukan buat kata-kata gerah mm -hmm. kita buat kata-kata soalan mm -hmm. jadi budak tu sendiri yang akan buat garisan tu jadi kalau nak tu sebab saya galakkan biarlah tunjukkan garisan ni supaya mm. kita plot tu betul jadi bila uh, apa tu kita tengok betul atau satu lagi kita aa uh, boleh letak juga bilangan dekat atas. Eh. Aha. Kita tahu yang 80 tadi berapa kat situ. Okay, kita letak bilangan. Jadi Uh, betul tak dengan graf tersebut. Oh, ha, Okey cikgu. Cik. Maknanya kalau kita letak bilangan tu lebih selamatlah cikgu. ha, letak bilangan hmm. kita tak peratus. Oh, tapi okay. masa awal tadi nak tahu kalau dia tak betul lah man macam tu. Begitu, tu cik betul, -betul memang salah lah man tak ada makan Tak boleh bincang. Walaupun tu, tak boleh bincang ni, tak boleh bincang. Memang gitulah dia. Sporty lah sikit cikgu. Okey cikgu. Selepas ni kita akan sambung lagi cikgu. Okey. Kita nak tanya soalan tadi soalan <laughs> senang sangat cikgu. Murid kita boleh jawab. Kita bagi soalan susah sikit boleh cikgu. Kita cuba kita tengok dulu. Okey. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam road to success SPM 2021. Ah, setiap masalah itu ada jalan penyelesaiannya dan kita nak mereka cipta ah tentang bagaimana kita nak menyelesaikan masalah tersebut cikgu eh. Yeah, ah, betul. tadi kita uh, lihat bagaimana masalah uh, anjing cikgu eh, anjing liar ah, dan sebagainya. Yeah. Tapi saya ada masalah cikgu. Ya. Yeah. Ah, saya pun ada masalah masalah emosi. <laughs> ah, tapi cara penyelesaiannya cikgu, ah saya tengok Uh, raudah cikgu selesai masalah tadi. <laughs> ah, itu dia. <laughs> Okey cikgu. Okay. Dan seterusnya uh, boleh kita uh, teruskan pembelajaran kita cikgu. Okey. Okey. Tadi kan kita cerita pasal uh, apa tu penyataan masalah lah, gangguan ajelia lah apa semua. Apa kena mengenai soalan ni? Yang tadi tu ialah penyataan masalah yang kita buat. Okey, lepas kita buat penyataan masalah, lepas tu kita cari uh, maklumat berkaitan masalah tersebut dengan mm -hmm. menggunakan kaedah soal selidik. Okey, lepas dapat tu semua, kita kena analisis masalah. Hmm. Jadi sebenarnya untuk hari ini, saya fokus kepada analisis masalah. Okay. Jadi kalau kita nak cerita yang tentang penyataan masalah apa semua tu itu kena tajuk lain tu. Oh. Macam mana nak buat penyataan masalah yang betul, mm -hmm. macam mana nak buat uh, yang tepat, lepas tu macam mana kita uh, buat kaedah soal sidik ni macam mana Ha, macam mana nak buat borang soal sini di itu, itu sebenarnya dia orang ni dah belajar lah pelajaran oh. yang lepas jadi sebenarnya tajuk saya pada hari ini saya lebih fokus kepada yang tadi macam saya kata tadi dalam standard pelajaran tadi kan 4.23 dengan 4.24 mm -hmm. okey di mana kita nak menganalisis masalah macam mana cara menganalisis masalah Kemudian buat rumusan, buat huraian mm -hmm. dan buat rumusan itu fokus saya pada hari ini. Okay. Ha, jadi jangan keliru lah pasti tadi cerita anjing, <laughs> itu buat ini cerita, tak itu contoh, ha. contoh pernyataan masalah yang kita ambil daripada tema. Mm -hmm. ha, jadi berdasarkan pada pernyataan masalah kita buat kajian, lepas tu lepas kita buat kajian baru kita buat graf dan Uh, apa tu uh, huraian ni buat analisis gerak kemudian bawa kita buat rumusan oh, itu step okay. dia maknanya bila jadi, kita dah analisis tu cikgu baru kita boleh buat uh, reka area lepas kita betul hmm. maksudnya kita dah, dah dapat tunjuk dalam bentuk data ni barulah okay. kita pergi ke arah penyelesaian masalah dia yang semudah akan design lah mm -hmm. jadi sebenarnya disebabkan RTS ni adalah lebih kepada Menjawab Teknik soalan menjawab soalan. Mm -hmm. Saya tunjukkanlah soalan yang berkaitan dengan graf apa semua ni. Tapi tak bolehlah cerita saya cerita-cerita apa unsur, uh, asal dia macam mana boleh dapat graf apa semua. Wow. Itu sebab saya masuk tadi kepada 4.21 dengan 4.22 iaitu buat penyataan masalah dan kaedah. Cantik Jadi dia. jangan keliru ya. Cikgu tu cerita <laughs> tadi pun tak selesai pun masalah <laughs> ni tak tak bukan kita bukan nak hari ini. Cuma saya nak tunjuk asal daripada bermasalah mm -hmm. kita buat kajian kita dapat data baru kita buat graf kita buat huraian buat rumah sahaja kalau Itu. nak belajar juga cikgu kena ah, tunggu belajar, kelas yang akan bagi datang selot lain pula ah. ha, ah, lain untuk terangkan macam mana buat penyataan masalah macam mana nak buat kajian lepas tu ada satu di selot ni lakaran lakaran ah. untuk menyelesaikan masalah tu macam mana Ah banyak lagi sebenarnya man. banyak lagi cikgu eh? Ah tapi bagi masa sikit kita cerita yang ni dulu Okey ah, silakan cikgu okay. Okey kita pergi kepada uh, soalan dua, eh? soalan dua. Sama juga bila bab ni biasanya ini dia akan bagi data. Okey. Okey. Jadi dia bagi data. Ini data lengkap satu juga data. ya. Ah ha, data ah ha, satu data berkaitan masalah pembuangan sampah syarat yang tidak terlalu di kawasan perumahan. Ah ha, ini contoh soalan SPM yang mm -hmm. boleh keluarlah. Okey. Baik, saya nak tanya yang saya boleh tanya. Kita tanya Roda lah. Aiman saya sebut okay. nama Roda je. Okey, kita tanya Roda. Okey, Cikgu. Okey, Roda. Kalau awak perasan, ya, soalan contoh soalan satu dengan contoh soalan dua tadi, ada tak perbezaan dari yeah. segi jadual dia? Uh, bagi saya, peratus tak ada dekat jadual nombor dua. Okey, peratus tak ada kan? Sebab jadual satu, yeah. uh, Jadual satu ada? Sebab dekat jadual satu ada peratus. Ada okay. peratus dan, dan ada bilangan peratus. lah kan? Okey, jadi dalam jadual ni tak ada peratus. Dia hanya bagi bilangan. Yes. Betul, Roda. Mm -hmm. Okey, kenapa saya minta Roda ceritakan perbezaan? Itu okay. sebab saya kata bila kita dapat soalan, kita tengok dulu soalan. Maksudnya kita jangan gopoh terus jawab. Kita baca satu, okey, maklumat apa yang dia bagi. Kata dia hanya cerita tentang masalah apa. Kemudian dekat jadual ni dia bagi masalah. Kemudian dia bagi bilangan ya, bilangan tidak. Tak ada peratus dekat sini. Oh. Okey. kemungkinan mungkin kita lah kena cek peratus tu. So, Okey, tapi tak apa. Okey, kita lihat dia soalan A dia. Dia terus minta lukis carta. Oh. jadi di sini berhati-hati. Eh. carta bah berdasarkan maklumat di jadual satu. Dalam jadual satu, dia hanya bagi bilangan ya dan tidak. Jadi dekat sini, kita kena buat gerah bilangan. Tadi oh. kita buat gerah peratus. Oh, tak perlu diperatuskan. Tak, ha, jadi pasal kita takut bila gerah peratus. Bila gerah peratus, tak semestinya. Oh, tak semestinya. Mungkin hmm. gerah boleh buat dalam, kita nak menggunakan bilangan, bilangan. sebagai paksi wahai dia. Okay. Jadi macam mana kita nak tahu? Jadi kita tengok kepada soalan ini. Macam soalan ini kan, dia bagi je tidak, tidak boleh buat gerah. Uh mm -huh. Maksudnya gerah itu pun kita tengok soalan ini ialah, lukis secara tabah berdasarkan maklumat di jadual satu. Kalau mm -hmm. jadual satu hanya ada bilangan ya, bilangan tidak. Jadi di okay. dia, dekat sini kita dah tahu, oh, dia nak graf bilangan sebenarnya. Tak apa, okay. nanti kita tengok contoh All graf ya. Right. dia. Okey, berapa markahnya tu? Enam markah. Mm -hmm. okay. Banyak dia Enam markah, banyak tu. Okey. Biasalah, biasa dia akan bagi graf. Garis X dengan, dengan garis Y. Ha, tengoklah, kalau dia tak bagi, kita kena buat. Okay. Ha, di situ markahnya mungkin ada lebih lah. Mm -hmm. ha, tapi disebabkan uh, Markah makan dia enam dan dia punya uh, yang dia minta tu lebih daripada enam, maka kita bagilah satu. Okay. Supaya yang lain tu boleh kita bagi markah. Okay? Jadi dikasih sini sama juga dia bagi paksi X dia masalah. Okay. Baik. Macam saya kata tadi kan, kita kena buat jadual. Uh, oh, sebelum itu, kita patah balik. Okey. Kita tanya lagi. Dorang ingat tak ingat? Oh. Ha. Kita tanya Apa Fatin pula. Apa yang perlu ada ni? Okey Fatin. Kenapa sih nak ulang-ulang banyak kali? Dia orang ni memang kena ulang banyak kali man? Baru boleh melekat dalam otak. Ulang, ulang, ulang lah. baru boleh ingat lah. mm -hmm. kan. Cibu kena... asyik terang tu je kenapa? Kenapa? Okey. kena buat bumerang tu. <laughs> Okey Fatin. Okay. Kenapa uh, kenapa? Apa yang perlu ada dalam dalam graf? Ulang balik soalan tadi saya dah tanya kan. Mm -hmm. Ha. Kita tanya lagi. Tak dia ingat tak? Apa yang perlu ada dalam graf Fatin? Uh, pertama kena ada tajuk. Okey, so, tajuk. tajuk. Betul. Yang kedua kena tulis bilangan bilangan di paksi Y. Betul. Seterusnya so, kena ada petunjuk. Ya. Yeah. Dan kena plot graf plot graf dengan tepat. Okey. Dekat paksi tadi saya cakaplah dekat paksi Y ni kena letak apa? Tajuknya. Tajuk yang dekat paksi Y tu patutnya kita letak apa? bilangan. Oh, abang dah oh, set baik. Penjawab okay. peratus juga tadi penat oh. je saya terang. Kena dia. Okey, mari kita tengok. Okey, okay. betul lah. Jadi kena ada bilangan dekat sini ini okay. eh. Ini yang berbeza. Okay, yang lain tadi tu ada masalah, ada, ada apa tu? Ada masalah dia, ada petunjuk, ada tajuk, dekat situ bilangan. Mm -hmm. Jadi hati-hati. Eh, jadi kalah buat graf tak dapat markah. Mhm. Mm Ha, eh, biasanya dia akan hilang markah sini lah. Plot dia lah. Sebab plot, eh, kita tengok dulu markah. Eh, sebab plot graf ialah ialah tiga. Okay, tiga markah. Jadi kalau dia salah plot tadi dia guna peratus, tiga markah ni semua tak ada. Automatik hilang. Sebab dia plot graf yang salah. Ha, tapi tajuk pun semua dapatlah. Pertunjuk dapatlah. Okay? Ha, jadi berhati-hati. Daripada hmm. markah boleh dapat tiga je maksimum. Kalau okay. Okay, cikgu, saya ada satu soalan cikgu. Ya, yeah, mana? Kalau kita tengok pada bilangan tu sini cikgu, yeah. uh, pada garis Y cikgu, uh -huh. uh, bagaimana kita nak menetapkan uh, jarak di antara nombor-nombor tersebut? Kalau kita tengok di sini jarak di antara nombor itu adalah 2, 4, 6, 8, 10, 12 dan sebagainya. Oh, maksud awak dia punya unit dekat situ ha, tu. Okey. Dia macam ni lah Man, asal betul bila dia peluk kalau dia letak 5, 10, 15, 20 pun tak ada masalah. Oh. Cuma kalau lebih bagus bila dia buat macam ni, mm -hmm. dia punya skala makin kecil. Jadi okay. dengan mudah kita dapat tu macam ni kan, ha, betul lebih lah 19. Lebih tepat lah ni pun. Ha, betul lah 19. Ini betul lah 13. Mm. Kalau 5 kat situ beza dia punya jarak tu, julat dia, mungkin kita tak boleh nak tahu dengan tepat lah. Oh. Jadi kita galakkan, jangan terlalu 1, 2, 3 pun takut nanti, dia sebenarnya dia orang dah diajar mm -hmm. lah dalam buat graf ni dalam matematik dia dah ajar. Kesesuaian nak memilih julat tu. Mm -hmm. Ha sebenarnya dia mahu aplikasi pengetahuan yang ada dalam matematik untuk buat graf. Okay. Jadi dia memang kena tahulah berapa yang sesuai. Tapi saya galakkan macam inilah. Jangan terlalu besar sangat julat dia sebab nanti bila kita nak tengok macam contoh jenikan ya. Ha ini. Ah ha, ni betul lah 19 ni. Oh tak tepat pula. Ha ya ah 19 lah tengah-tengah antara 18 dengan 20 okey lah kan ha okey cikgu kita okay. nak bagi ruang kepada murid kita untuk nak mengajukan soalan ada tak murid kita nak mengajukan soalan kepada cikgu azizi hmm. ada tak Haa, kalau tak ada cikgu kita tanya dia orang cikgu oh kita tanya. kita tanya soalan yang seterusnya oh kita tanya soalan ni Haa, ada tak ada Haa, kalau tak ada cikgu silakan cikgu kita tanya dia orang okey ada ada ya, silakan ya. Fatin ya Fatin. cikgu kalau nak buat Ah uh, nak plot tu kena lorikkan ke um, bar tu okay. untuk bezakan ia atau tidak. Okey, kalaulah katakan awak buat graf, awak lupa lah bawa pensel warna. Sebenarnya no. dalam cerita, kita gak, memang kita minta dia orang bawa pensel warna kalkulator ketika mm -hmm. jawab soalan. Oh. Ha, pasal nanti dalam pensel warna ni dalam soalan lakar ke apa, biasa kita minta dia warna. Mm -hmm. Jadi kalau macam kena buat graf, kita boleh guna warna lah untuk beza. Tapi terlupa, hanya ada pensel mm -hmm. jadi untuk membezakan graf tu ya dia mungkin kita boleh letak garis-garis-garis-garis-garis gari, jalur mm -hmm. yang tidak tak perlu ataupun oh. tidak tu awak nak buat bulat-bulat-bulat-bulat-bulat dalam dia macam pacu kuda oh, boleh yang penting boleh mesti tak? bezakan antara dua graf tersebut ya dengan tidak kita mm -hmm. nampak kat petunjuk tu menunjukkan ya dengan tidak jadi dekat situ kita nampak ya dengan tidak dia berbeza mm -hmm. ha, jadi kita boleh baca dekat situ oh ni graf ya ni graf tidak Hmm, Macam tu. Biasa orang perempuan ni cikgu bukan setakat color cikgu. Betul man. Magic color Saya pernah jumpa cikgu. budak jawab ni siap warna bukan setakat tu. Semua dia warna. Bahaya cikgu. Ha, agak dia dia boring ke, kita tak tahulah. Sebab ha. apa tadi tadi sebenarnya Fatin dia tolong tanyakan untuk Isudin. Ah, ha, ah, okay, ya, biasa ya, orang lelaki ya, dia tak bawa. Oh, cikgu. saya tak tahu pula Okey <laughs> okay, okay tak cikgu. Apa. Kita ha. nak bicarakan tentang soalan lagi cikgu. Okay. Eh, mungkin lebih mencabarlah daripada tadi cikgu eh. Ha, mungkin makin ada. lama makin mencabar ni. Tapi <laughs> murid-murid <laughs> jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan bersama lagi dengan Cikgu Azizi. Kita berehat seketika. Kembali semula selepas ini. Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, cikgu. Kita nak tanya lagi soalan kepada murid-murid kita ni. Kita nak make sure murid-murid kita boleh jawab dengan dapat full mark, cikgu. Ya, yeah, Tadi betul. Tadi enam markah penuh murid kita dapat. Yeah, dapat, penuh. Cikgu. <laughs> Jadi, yeah. seterusnya kita nak tengok apa lagi bentuk soalan yang ada untuk subjek reka cipta ni, cikgu. Silakan. Ya. Yeah. Jadi, soalan kita lihat pada soalan B, ya. Tadi dia, kalau soalan sebelum ni minta buat kiraan dulu baru buat, buat graf, bina graf. Tak, jadi soalan dua, bina graf, kemudian baru dia bagi soalan untuk analisis lah. Okey, jadi soalan B dia berdasarkan jawapan di 2A, hitungkan peratus, hitung peratus responden yang menghadapi masalah tertinggi. Jadi kita kena rujuk graf. Jadi daripada graf tadi, okay, kita tengok graf ya. Okey, manakah masalah yang mempunyai bilangan yang ia tertinggi? tinggi. Aha. Jadi kita nak tanya yang Amri lah. Ha, nah, eh Amri eh. Syara Amri boleh Syara Amri bagi jawapan? Ha, ah, ah, ya. boleh, boleh. Okay, macam kita peratus uh, responden yang menghadapi masalah tertinggi. Okay, sekarang ni kita tengok balik graf kita tu. Apa masalah yang paling tinggi? So, di situ kita nampak persekitaran, kotor dan berbau busuk ialah merupakan kita punya masalah tertinggi. So, 19 a uh, check iya. So 19 per 20 Mana saya dapat 20 tu Bilangan uh, responden tu So 19 per 20 Darab dengan 100 Lepas tu dapat jawapan 95% peratus. Macam tu ha, Okay Amerika kata tadi 20 Mana dapat 20 sebab ia 19 tidak 1. Jadi kalau kita campurkan dua-dua, jumlah mm -hmm. dia 20. Mm -hmm. Tak ada dekat sini, tapi dekat sini secara tersirat kita nampak jumlah respondennya ialah jumlah yang digunakan data ialah 20 responden iaitu dengan mencampurkan berapa bilangan ya 19 berapa bilangan tidak jadi satu jadi 9 campur 1 20 responden jadi kita gunakan 20 responden tu okey jadi tadi kita tengok tadi boleh 19 jadi 19 per 20 darab 100 Dapatlah 95%. Mm -hmm. Seperti biasa, jangan lupa tulis unit lupa tulis unit terus tak ada markah ataupun betul eh? okey okay? jadi dapat dua markah dekat nah. situ oh ini dua markah je eh dua satu markah, markah untuk jalan kerja dan satu, satu markah lagi untuk, untuk jawapan jawapan okey yeah. baik cikgu ah ha, ni di di antara soalan ada lagi soalan cikgu last last, last. okey silakan ha soalan ini ah. dia minta buat rumusan Rumusan macam tadi ha. yang kita belajar tu lah cikgu ya betul okey jadi kita tanya Aina pula itu ulang balik tadi okey lah. sekarang Aina boleh bagi contoh rumusan untuk graf tadi yang kita buat? Ah, boleh cikgu. Berdasarkan dapatan data yang diperolehi, didapati majoriti responden mengalami masalah pembuangan sampah sarap yang diurus di kawasan perumahan. Okey, itu Aina itu kita sahaja. tengok. Eh? Okey, betul. Majoriti. Kena sebut macam saya kata tadi, sama ada majoriti ataupun sembilangan besar. Okey, telah dapatkan satu markah dan kita nyatakan masalah apakah dia yang kita kaji tadi. Macam mana yang dapat? Okey, kalau kita sebenarnya kita dah tulis dekat graf tadi. Kalau tak tak, tak dapat juga kita tengok dekat soalan sebenarnya. Soalan mm -hmm. tu memang ada berkenaan masalah pembuangan sampah sarap yang tidak terluluh. dia. Kita ambil pada sini. Kita tulis balik, majoriti responden mengalami masalah pembuangan sampah sering berlaku di kawasan perumahan. Okey? Jadi kita tulis benda yang tu barulah kita dapat markah penuh untuk rumusan. Okey? Mhm. Guna guna majoriti ataupun besar, tapi segala guna majoriti ialah satu, ha? guna je majoriti. Majoriti dengan masalah. Dapat dua markah untuk rumusan. Mm. Barulah mm. betul kita katakan bahawa masalah tadi tu wujud dan memerlukan penyelesaian masalah di mana mungkin aja tu akan mereka cipta alat yang boleh boleh menyelesaikan masalah sampah lah. Oh, okey ha, cikgu. Contoh. Jadi uh, berdasarkan rumusan inilah yang kita akan mereka cipta alat yang perlu untuk menyelesaikan masalah ni cikgu. Ya. Ah. Masalah yang dinyatakan di tu okey. Hmm. Okey baik okay. cikgu Kalau kita uh, Wujudkan satu masalah lah cikgu Contoh okay. ah, Macam sekarang ni kan Murid-murid belajar di rumah cikgu Ya yeah, betul ah, Jadi masalahnya sekarang ni Murid-murid tidak dapat belajar di uh, Tidak dapat belajar di sekolah Ya yeah. ah, Jadi mungkin itu kita boleh jadikan Satu uh, tajuk Betul cikgu? Betul ah, Dan okay. mungkin cikgu boleh bagi Satu soalan untuk uh, Tajuk ini cikgu Kita nak cuba uh, Buat analisis terhadap Murid-murid kita ni Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 cikgu Oh, maksud Aiman uh, ialah kita nak menunjukkan Apakah contoh soalan yang kita boleh tanya Berdasarkan masalah yang Aiman cakap tadi Berdasarkan masalah itu cikgu Okey mm -hmm. biasanya kita akan tanyalah Okey masalah utamanya isu Kita panggil isu, isu eh? dia. Isunya ialah tidak dapat belajar di rumah ah. Jadi bila dapat mm -hmm. di rumah Apa masalah yang timbul bila tak dapat belajar di rumah mm -hmm. Okey jadi masalah pertama Yang kita boleh dapat ialah Tertinggal pelajaran Oh. Okey Okey okay. masalah yang kedua Mungkin dia marahi oleh ibu bapa mm -hmm. Atau guru mm -hmm. Okey Masalah ketiga ialah a uh, macam kita cakap lagi uh, mungkin uh, tidak dapat menjawab soalan dengan tepat soalan mm -hmm. peperiksaan kalau dia bagi okay. peperiksaanlah. Mm -hmm. ha, pasal dah tinggal pelajaran kan. Mm -hmm. ha, itu masalah. Jadi masalah tu apa kesan dia yang kita dapat? Ah ha, macam tu. Dapat. Jadi untuk menyelesaikan masalah tu isu mm -hmm. ni ialah uh, terdapat belajar di rumah ada ada masalah je jadi kita kena buat macam saya kata tadi lah mm -hmm. kena buat satu kajian menunjukkan bahawa betul tak masalah ni menjadi semua orang bila uh -huh. dah betul kita dah dapat analisis maklumat dia semua baru kita fikir okey untuk masalah belajar di rumah apa yang boleh kita buat mm -hmm. supaya pelajar ni dapat belajar mm -hmm. okey kita tapi biasanya masalah yang mereka uh, cipta ni lebih kepada penciptaan, produk, ni, oh, penciptaan ha. produk bukan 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 masalah yang global yang macam mm -hmm. ma maksudnya kita apa uh, produk yang boleh kita buat untuk mm -hmm. mengatasi masalah tersebut. Oh. Ha, contohnya kan. Mm -hmm. ha, jadi macam saya Aiman cakap tadi, kalau belajar di rumah ni, Uh, apa produk yang boleh kita selesaikan mungkin aa ha, uh, tu, lah ha, kan. tu kan tapi benda tak ada ya? kan mm -hmm. okey yang boleh membolehkan pelajar boleh belajar di rumah okey uh, mungkin aa uh, okey sekarang pun uh, terciptanya ada media sosial yang mm -hmm. mungkin boleh kita gunakan kan macam WhatsApp apa semua tu mm -hmm. maksudnya macam WhatsApp dia boleh beroperasi di apa tu maksudnya dia boleh beroperasi dengan kan, uh, internet yang tak tak cukup pun dia boleh pasal dia kecil data mm -hmm. je kan contohnya macam tu selain daripada ha -ha. bersemuka okey cikgu ha. berdasarkan soalan pertama cikgu tadi apa kata kita buat analisis sikit pada murid-murid kita. Ha, tadi apa soalan cikgu tadi? Yang pertama? Yang pertama... Ha, berkaitan masalah belajar di rumah ni cikgu. Ya, ya, ya. Betul. Cikgu tanya soalannya adalah ha, dimarahi oleh Uh, ibu Be ayah ya. <laughs> uh, cuba angkat tangan siapa yang belajar kat rumah kena marah dengan mak ayah Adakah? kalau dia tak masuk kelas uh, uh, tak masuk kelas, uh, tak masuk lah, kelas memang eh? dia akan kena lah. kita akan beritahu maklum pada ibu bapa uh, bahawa okay. anak cik ni tak masuk kelas ni. Uh -huh. uh, tolong pantau sikit uh, macam tu. Okey maknanya berdasarkan soalan itu tadi kita akan dapat sama ada uh, peratusan berapakah bilangan yang yeah, kita uh, kena buat kajian dulu kita dah dah. maksudnya kajian kita itu. kena buat so macam tadi soal sidik lah. uh -huh. dia kan masalah itu menjadi masalah semua orang contohnya uh, Okey mungkin cik gua ada satu uh, tajuk lain yang yang mungkin kita boleh uh, cuba untuk beraktiviti dengan murid-murid ni sebagai contoh mungkin sekarang ni masalah cikgu kita tengok pada tema, pada tema tadi lah pada tema ni tema tadi okey mari kita tengok Sebagai mai eh. contoh cikgu okey te tema okey ah macam ni kan kita tanya Selakan. dia orang dia orang okay. dah buat sebenarnya oh. ni sebenarnya ni ha cuba tanya salah seorang daripada murid saya ni dia orang buat te dia, tema kecerahan kat ni dia orang buat apa ah ha contoh ah iman suka sangat roda kan kita tanya roda oh okey okay, saya saya roda silakan roda so cerita <laughs> awak buat apa apa yang awak buat berdasarkan daripada Uh, tema, tema mengenai kecelakaan ni. Ha. Ah, uh, berdasarkan tema saya saya buat pasal uh, pencurian. Ah, pencurian. Pencurian. Okey, apa yang awak buat ni? Hmm. Arau Pencurian Jangan berlaku di <laughs> asrama. Okey. <laughs> Ha, apa di antara dia perkara yang awak buat? Di antara soalan-soalan yang awak buat? Apa tanya dia? Apa idea yang awak ha. nak buat untuk menyelesaikan masalah kecurian anak di asrama ya. tu? Dia duduk asrama, Man. Oh, iya ke? Ya, budak asrama. Ha. Budak yang duduk asrama. Ha. Apa okay. idea yang awak ada? Awak, ya. Ha. Ha. Dia, kita bagi ya, masa dia fikir buat sikit. Buat. <laughs> boleh? Boleh, Rauda? <laughs> Okey. Dia boleh jawab tu? Okey. Silakan lekah. Okey, apa cikgu? Kita bagi masa kepada Raudah. Ha, sebab apa cikgu kalau kita tengok tentang yeah. menghindari kecelakaan ni cikgu, baru-baru ni kita diuji dengan berlaku pertembungan oh. di antara LHD yeah, yeah, betul. Baru-baru ni dan itu juga di antara kecelakaan dan kita cuba untuk menghindari kecelakaan ini cikgu ya. Ya yeah, betul. Sebagai contoh macam Raudah kecurian dan sebagainya kalau yeah. kita pergi ke mall dan sebagainya cikgu Ha, jadi kita perlu ada langkah berjaga-jaga. Aa, dan apakah alat tersebut, Cikgu? Yeah. Jadi, saya cipta satu alat, Cikgu... <laughs> aa, ...untuk <laughs> kita spray je penjahat-penjahat itu. Aa, siapa nak beli produk saya? <laughs> Okey, Cikgu. Sedikit okay. rumusan daripada Cikgu... ...tentang topik kita pada hari ini. Mengenal pasti masalah dalam subjek reka cipta. Silakan, Cikgu. Jadi, rumusan untuk hari ini sebenarnya ialah... ...apabila kita selesai membuat satu penyataan masalah... ...dan kita selesai mendapatkan data dan maklumat berkaitan masalah tersebut kita harus membuat analisis melalui jadual dan graf daripada jadual dan graf tu kemudian kita akan buat huraian kemudian kita kena buat rumusan itu step dia memang kena buat macam mm -hmm. tu okey sebenarnya mereka telah pun membuat step ini selain daripada apa yang orang belajar ni dalam ke kelas 2 man kita dikira cipta di kertas satu jawab soalan ini kertas satu kertas uh -huh. dua ialah projek macam saya kata tadi uh -huh. ada projek yang setahun dia orang kena buat jadi uh, tajuk yang macam ni macam nilah tema ni sebenarnya dalam tema kertas dua lah ni uh -huh. jadi pelajar kena buat step tu dalam uh -huh. dia punya folio step pertamanya tema masalah kemudian kena buat uh, kajian mengumpul maklumat Kemudian kena buat huraian, uh -huh. kemudian kena buat rumusan yang mengatakan bahawa masalah itu wujud dan perlu penyelesaian. Oh, okay. Biasa cikgu, murid, oh. biasa murid-murid ini jadi satu masalah cikgu. Huh? Masalah nak menjawab soalan. Tapi saya dah jumpa masalah ini cikgu dan saya dah ada solusi dia. <laughs> saya dah wujudkan satu pen cikgu yang boleh jawab segala soalan. <laughs> okay, terima kasih kita ucapkan kepada murid-murid kita uh, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 11 Syah Alam. Dan kita nak ucap jutaan terima kasih kepada cikgu Azizi. Yeah, terima oh, terima kasih, cikgu energetik lah cikgu. Oh, best lah dengan cikgu ni. Dia dah tak dapat mengajar kat sekolah, dapat mengajar kat sini pun kira seronok. Betul, lah ni. cikgu. Nanti kita ngajar jumpa lagi, cikgu. Sebenarnya eh? tak apa seronok, man. kita tak dapat jumpa. Lah. Tapi, Betul, Tapi bila dapat mengajar macam ni pun rasa seronok. dah Okey, <laughs> terima kasih cikgu. Ada rezeki kita jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, Ibu kepada Puteri Sofia ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh warga pendidik dan khususnya Cikgu Muhammad Azizi bin Taib di atas usaha gigih semua dalam mendidik anak-anak SMK Seksyen 11 Shah Alam. Semoga semua warga pendidik dan murid-murid diberi kesihatan yang baik dan mencapai keputusan cemerlang dalam SPM 2021 insya-Allah. Selamat maju jaya diucapkan kepada anak Bussalam, dan kesayang Izudin Abdul Salam dan anak-anak di SMK Seksyen 11 Sekolah Sukan Negeri Selangor serta semua calon SPM 2021. Semoga diberikan kekuatan untuk terus berjuang menimba ilmu dan bijak memanfaatkan ruang, peluang dan masa. Terima kasih kepada guru-guru yang sentiasa komited mendidik anak bangsa. Sama-sama kita doakan kejayaan calon SPM 2021. Ingat, teruskan berusaha, berdoa dan tawakal Allah. Insya Allah, semoga berjaya. Didik TV KPM